Bertemu kembali. Syarikat menjual barangan elektronik Seng Heng Electric KL Sdn Bhd didenda sebanyak RM30,000 oleh Mahkamah Session iKeroh Melaka kerana didapati bersalah menaikkan harga satu unit peti sejuk. Tindakan itu juga membuktikan syarikat berkenaan gagal mematuhi Peraturan 2-2 Peraturan-Peraturan Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2014. Hasil pemeriksaan yang dijalankan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Melaka mendapati syarikat terbabit yang beroperasi di sebuah pusat membeli belah di Bandar Hilir Melaka itu telah menaikkan harga sebuah peti sejuk berjenama dari RM459 ke RM479 pada 1 Mac lalu, dan tindakan itu menyebabkan margin keuntungan syarikat meningkat, dan akibat kesalahan itu ia disabitkan di bawah Seksyen 14-1 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Pertuduhan dibuat pendakwa raya Khairul Fikri Zubaidi terhadap wakil Seng Heng Electric yang juga akaunten di Ibu Pejabat Seng Heng Mah Ching Yap. Hakim Amran Jantan menyifatkan budaya menaikkan harga barangan sesuka hati adalah tindakan yang tidak beretika dan menindas pengguna. Justeru hukuman itu diharap menjadi peringatan kepada peniaga bahawa undang-undang sentiasa melindungi pengguna.